followers tentang jeragat kan. Tadi kan saya posting kat feed tentang jeragat. Jeragat kita ni sebenarnya dia berada kat bawah lapisan muka. Saya pun belajar tentang muka ni sebab saya belajar daripada orang Cina. Dia duduk kat Australia lama. Jadi dia buka spa kat sana. So dia kata macam mana penerimaan orang Australia tentang skincare, tentang rawatan. Dia orang Cina tau. Umur dia muda pada saya. Jadi dia cerita dengan saya, jeragat ni sebenarnya punca daripada bawah kulit. Lepas tu macam mana nak rawat dekat luar, mulakan daripada bawah kulit. Sebab tu orang pakai hydroquinone kan, kesan buruk pada muka dia ialah sebab dia dah merosakkan daripada bawah lapisan kulit. Sebab tu rosak. Jadi bila kita pakai minyak, macam saya jual marjan tu kan, pakai Bio Miracle Action, dia punya treatmentnya bukan dekat luaran saja, tapi dia daripada bawah. Sebab tu orang nampak kesan mula-mula kita. Mula-mula kan, tadi apa saya cakap, mula-mula pakai Bio Miracle Action tu, memang setengah orang pernah pakai produk Arkinon, dia akan jadi macam muka dia hitam, gelap, gatal. Sebab produk yang dia pakai sebelum ni ada racun. Jadi bila herba ni dia berlawan dengan racun, dia punya konsep dia takkan menerima. Dia keluarkan dulu semua racun, baru dirawat muka kita. Sebab tu ada healing crisis yang serum tu yang kuat. Sebab tu kena pakai sikit je. Macam bonda kan, walaupun umur bonda masuk 60, bonda nampak satu hormon changing setiap hari. Ingat ya, yang kedua, skin kita akan juga berubah setiap hari. Berapa banyak kita boleh perangkap air, berapa banyak kita boleh simpan collagen kita, berapa banyak kita boleh tahan kita punya hormon, maka yang demikian kita akan nampak perubahan setiap hari muka kita. Contoh malam tadi saya kurang tidur, muka saya akan jadi sepet. Itu semua mempengaruhi. So tengok tak mata saya, oh nampak garang apa semua. Semua tu adalah efek daripada air yang kurang, mungkin tidur yang tak cukup. Bio Miracle Action ni bukan produk tipu. Sebab tu nama dia ialah Miracle. Masa zaman awal-awal saya buat ST dulu, saya memang mengkaji produk ni dah lama sangat. Sebab zaman saya dulu arwah Sulawati, banyak sangat produk yang lain kan. Masa tu ialah zaman produk hydroquinone sangat tinggi. Jadi bila saya jual produk herba memang tak laku. Tapi bila rosak muka, orang carilah produk saya kan. Jadi sebab tu produk Bio Miracle Action adalah produk tertua bonda. Memang herba, dia ada AHA, itulah kuasa memutih. Bio Botox tu, itu yang botox tapi tumbuhan. Pun ada juga. Jadi muka kita akan nampak dia punya firm kat sini. Lagi satu, kalau kita letak ginseng merah. Ginseng merah ni dia tinggi progesterone. That's why dia akan mudahkan skin daripada luar. Gladilia, semua tu mempengaruhi kenapa muka kita glowing, sehat sepanjang usia. Bukan saya nak cakap sebab nak jual produk tau, tapi saya share dengan semua followers. Assalamualaikum.